Lepas tu I boleh buat slow mo, buat music macam ni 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 ni. Dia orang tengah dengar Tok bercerita. Ground floor. Masa tuan ada. Kami cuti kami Tunjuk kat pengantin. Fiancé, fiancé. Fiancé. Okay, alright. It's a video. Thank you.
Okay. Sini, sini. Lawa gila sini. Terima kasih, Din. Terima kasih.